Mulan pa eh, no? Yeah, I got
Kok tak ni? Ya. Oh ni. Dukung dia. Otak ni tak payah. Tunjuk. Busuk. Cepat. Buat tak ni. Tak tak ni. Okey. Haa. Buat. Masuk.
Lepak, lepak. Lepak apa tu yang ada? Baik ah. Betul dia. Ya, vamos. Amia. Ya, kemarin. Lagi bongkar. Cepat.